Kelab Rotary Pudu merupakan antara organisasi NGO tertua yang banyak memberi khidmat kepada masyarakat. Ahli kelab ini kebanyakannya ahli perniagaan dan golongan profesional. Sempena 50 tahun penubuhannya, Kelab Rotary Pudu mengumpulkan ahlinya dari Hong Kong, Thailand, Bangladesh, Singapura, Filipina dan Malaysia untuk meraihkan khidmat mereka. Antara perkhidmatan yang dihulurkan Kelab Rotary membantu masyarakat daripada pelbagai latar belakang seperti orang kurang upaya, anak yatim selain memberi bantuan tajaan biasiswa kepada pelajar sekolah dan IPT. Baru-baru ini, Kelab Rotary Pudu turut menyumbang kenderaan ambulans kepada pasukan St. John kawasan Pantai Selangor dan defibrillator untuk kegunaan anggota mereka. Bantuan kepada pasukan St. John ini sumbangan daripada 3 Kelab Rotary.